Korang tahu tak yang kamera ni dah ada pada zaman dulu lagi? Korang tahu tak? Kalau korang nak tahu, Al-Hazan pun dikenal sebagai Ibnu Al-Haytham. Dia yang first kita punya kamera. Ha, lepas tu, kalau korang nak tahu, first image yang terhasil ialah pada tahun 1826, iaitu diambil oleh Joseph Fitzpatrick pada tahun 1826. Okay, ha, so inilah first photograph yang pertama yang dihasilkan oleh Joseph Fitzpatrick. Kalau korang tahu, dia ni, Joseph ni, dia kotkan plate dengan bitumen. Lepas tu dia letak kamera dia ni dekat depan rumah dia selama 8 jam baru dapat gambar yang dihasilkan tersebut. Tapi kawan Joseph Fitzpatrick ni, iaitu Louis Jacques Mandel da Guerre, dia jumpa cara yang lagi laju. Nak tahu tak dia buat apa? Okay. Louis Jacques Mandel ni, dia kotkan plate tu dengan silver iodide. Kalau korang tahu, silver iodide ni bahan yang sensitif dengan light. So, cara dia nak hasilkan image tu lagi laju daripada bitumen. So, Louis Jacques Mandel da Guerre ni berjaya hasilkan image yang lagi laju dan efektif daripada kawan dia, Joseph Fitzpatrick. So, korang tahu tak kita orang buat kamera obscura tu nanti? So, kalau korang tengok, korang kena tengok video ni sampai habis, okay?